بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار او كما قال صلى الله عليه واله وسلم الحمد syukur kepada Allah azza wa jalla dapat bertemu malam ni kemunculan golongan kuburiyah di Yaman dan usaha ulama untuk mengatasinya profesor doktor basri bin ibrahim satu buku yang wajib dimiliki <laughs> dan kalau nak apa nama sehagi depa kata tak pergi kat Yaman pandai-pandai nak cakap so bukan kita memang kita tak tahu Yaman lah so ustaz Azli bin Saad orang oh, Yaman belajar kat Yaman <laughs> Dan juga dulu sebelum ni ada pun pendedahan dah pun oleh siapa ustaz mana apa nama soal lagi ustaz tu. Ha Said uh, apa ke? Yang juga belajar di sana. Hatta kau tak silap Said Nur Hisham tu pun pernah pergi ke sana sekejap dan mereka tahu apa yang berlaku di sana dan uh, yang banyak yang dok merepek-repek dalam internet sekarang ni dok memang geng-geng kumpulan yang belajar dekat sanalah dan mereka ni tak ada apa ilmu dia belajar kat sana ni termasuk ilmu hadis kata ilmu hadis ke itu pun ilmu hadis pun dia ambil di tempat lain dia tak belajar kat Yaman dia tak bukan dia tak belajar dekat Tarim tu so kemudian mengelabui masyarakat tentang hadis dan sebagainya so ini ahli bidah yang yang betebaran sekarang ni yang kita sebagai ahli sunnah Uh, mesti ada maklumat tentang perkara tersebut dan mesti mempelajari ilmu <coughs> kerana ilmu saja yang boleh melawan pokok-pokok -pok macam ni. <coughs> dan pokok-pokok -pok macam ni wallahi tak ada ilmu pada mereka dan mereka ni uh, menggunakan kalam para ulama untuk tujuan ikut hawa nafsu menggunakan dalil ikut uh, sembrono dan ini yang berlaku Uh, bukan semenjak sekarang ni ya dah dah sebelum ni tinggal lagi sekarang ni makin menjadi-jadi pula oleh kerana pasaran ada <laughs> pasaran ada maka permintaan pun ada jugalah maka ini yang uh, pop-pop ni sekarang uh, nak kata bermahara jelela tak jugalah kan sebab mereka sendiri pun adalah tidak sama antara satu sama lain Ahli bid'ah ah ni dia tak bersatu lah Ahli bid'ah ah ni dia banyak pecahan-pecahan dia <coughs> So hak ni ditulis oleh Dr. Basri bin Ibrahim Al-Azhari <coughs> uh, kita masuk dalam bulughil maram babu salatil jama'ati wal imamah bab salat jama'ah dan imam Salatul jama'ah wal imamah Sumiat jama'atul ishtima'il musallin Fi fi'liha zamanan wa makanan Kenapa dinamakan salat jama'ah? Salat jama'ah dinamakan kerana berhimpunnya orang-orang yang sedang salat Ijtimai al musallin Orang-orang yang sedang bersalat, salat sekali Sebab itu dinamakan jama'ah Fi fi'liha zamanan wa makanan Fi'liha dari sudut perbuatan mereka salat beramai-ramai dan zamanan wa makanan sama tempat sama waktu sama tempat dan sama waktu sebab itu faiza akhlu bihima aw biihdahihi ma lam jama' kalau sekiranya tidak ada ciri-ciri ni maksudnya kalau tak ada ciri-ciri mereka berhimpun pada satu tempat untuk melakukan salat ataupun pada satu zamanan Suatu waktu tempo dan juga tidak ada pada mereka tempat Maka tak namanya jamaah Itu tak nama jamaah Sebab itu Wa min hadha yu'lam Anna salata khalfal imami Bi wasitati al mizya' tilfaz La tasih oleh kerana itu, oleh kerana pemahaman kita makna jemaah itu demikian Maka sesiapa yang mesalat di belakang imam melalui radio atau solat bersama dengan imam berdasarkan TV So dia TV tu sedang solat maghrib kan Kita ikutlah jemaah jemaah Dia pun ikut imam dalam TV So itu tidak dinamakan jemaah la tasih Tidak sah solat jemaahnya Liannaha laisat salatu ma'a jemaatin Kerana tak dinamakan solat bersama jemaah <coughs> Ittafaq al-ulama'u ala masyru'iyyati salatil jemaati Wa akhtalafu fi hukmihah Ulama bersepakat masyruknya salat jemaah tetapi hukumnya diperselisihkan. Hukumnya diperselisihkan. Fa zahaba al imam yang tiga Abu Hanifah wa Malik wa Syafi'i bahwasanya dia adalah sunnatun ghairu wajibah. Sunnat ghairu wajibah, tidak wajib. Salat jemaah ni. Lima fi sahihain kerana di dalam sahihain al-Bukhari Muslim tafdulu salatul jama'ati salatul fardhi di 25 darjah Kerana hadis Bukhari Iaitu Tafdulu salatul jamaah Salat jamaah ni dia melebihi Mengatasi salat sendirian Dengan 25 darjat 25 markah 25 pahala Fafiha Fadlun Wali'annan Nabi SAW Lam yunkir ala rajulaini ladhaini Qala sallaina fi rihalina jadi berdasarkan hadis tadi itu Tafdulu salatul jama'ati Salatul fardi Salat jama'ah itu Mengatasi salat sendirian Dan juga akan datang hadis-hadisnya lagi Sama uh, Salatul jama'ah itu Afdalu min salatil fardi Salat jama'ah itu lebih afdal Daripada salat bersendirian Dengan 25 kali darjat Menunjukkan apa dia? Menunjukkan Tak wajib Menunjukkan tak wajib Sebab dia kata salat jamaah tu lagi bagus Dari salat sendirian Bermakna salat sendirian boleh tak? Boleh Tapi jamaah lagi bagus Afdal Men siyari tafdil uh, Siyar sirah tafdil Maka menunjukkan salat jamaah lagi bagus Oleh kerana itu Majoriti jumhur kata salat jamaah sunat Salat jamaah sunat fa fiha fadlun dan adanya kelebihan li anna nabiy lam yunkir kemudian nabi tidak mengingkari ada dua orang lelaki yang qala dia kata sallaina fi rihalina kami dah solat dah dekat tempat kami kami dah solat dah dekat tempat kami dan nabi tidak ingkar jadi itu tiga mazhab iaitu majority wa zahaba al imam Ahmad ila wujubha adapun imam Ahmad wajib Imam Ahmad wajib li salawatil khams ala al rijali al mukallafin bagi salat yang lima waktu ke atas lelaki yang mukallaf wajib qala bihi ta'ifatun min as-salaf min as wa tabi'in dan juga itu adalah pandangan daripada sebahagian daripada salaf iaitu para sahabat dan tabi'in ودليلهم دليل مركاء لا حديث البخاري دان حديث مسلم من أبو هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي نفسي بيده لقد حممت أن آمر بحطب لكن هذا حديث هي حديث بخاري مسلم والذي نفسي بيده دمي جيوكو يمر أدي دي الله لقد حممت أكو Aku nak sangat Aku perintahkan untuk orang himpun kayu api Dan aku suruh jemaah salat Dengan imam lain Bukan Nabi Imam lain Dan waktu orang tengah salat tu Aku nak pergi rumah-rumah yang mana tak pergi jemaah Aku nak bakar rumah dia Menunjukkan wajib Menunjukkan wajib Sebab Nabi nak bakar rumah orang yang tak pergi jemaah Hak ni lelaki ya eh? ila akhir al hadith wa jaa rajulun a'ma yasta'zinuhu fi as-salati fi baytihi li bu'di makanihi fa qala ajidu laka rukhsatan kemudian datang seorang buta yasta'zinuhu minta izin kepada nabi fi as-salati fi baytihi nak solat dekat rumahnya li bu'di makanihi kerana rumahnya jauh sikit kemudian la ajidu laka rukhsatan no tak ada keringanan bagi engkau dalam masalah ini. مثلا واجب بجي مسجد واجب بجي مسجد رواه ابو داود ابو داود وبانه امر بها حال الخوف والقتال مع ما في ذلك من خلل في اركانها بجي النبي صلى الله عليه واله وسلم ممرين حال الخوف دا لم الخوف نبي تا جماعه الخوف لا الخوف Maka salat khauf yang didirikan yang disebut dalam hadis iaitu imam uh, mengimamkan dengan dua barisan saf saf depan salat dulu uh, sujud dulu kemudian berikutnya bila depan bangkit oh, yang belakang pula uh, berikutnya nabi suruh berjemaah maka uh, wajhud dilala mana dalilnya kalaulah dalam keadaan khauf pun, nabi suruh berjemaah apatah lagi kalau dalam keadaan tak khauf Wajiblah berjemaah. Kalau dalam keadaan ketakutan pun Nabi suruh berjemaah, apatah lagi kalau dalam keadaan aman, lagilah kena berjemaah. Wa syatta Syekh Islam fa qala innal jama'atu syartun. Adapun Syekh Islam Ibn Taimiyah rahimahullah kata salat jemaah itu syarat. Syartun li sihhati salat. Salat jemaah itu syarat sahihnya salat tu. <tuh>

والمشهور من المذهب أن له فعل الجماعة في بيته والمسجد أفضل. أما المشهور المذهب أحمد أن فعل الجماعة في بيته صلاة المسجد تلبي أفضل. صلاة لبيته ولكن الإمام القيم رد ذلك وأستدل على وجوبها. الإمام إبن القيم من كريتي لما يتكلم وجب. صلاة للمسجد wa man ta'ammala sunnatu haqqat ta'ammuli tabayyana lahu anna fi'laha fil masajid fardun al-a'yan kalau orang yang tahu tentang sunnah nabi memerhatikan sunnah rasulullah dan dia dia dia, dia uh, teliti dalam bab ini maka dia kata bahawa salat di masjid itu fardun al-a'yan wajib ain wajib atas setiap individu illa li'aridin melainkan ada masalah yajuzu haqqa yajuzu ma'ahu tarkul jamaah ada keuzuran yang boleh dia meninggalkan untuk solat jemaah di masjid Wahabi habi hada tajtami'ul ahadith wal athar dan demikian telah pun dihimpunkan dengan demikian maka dijamakkan dalil-dalil yang ada maksudnya apa ada dalil yang menunjukkan seolah-olahnya wajib ada dalil yang menunjukkan sunat maka para ulama seperti al-imam al-qayyim maka dijamakkan dalil-dalil tu maka wajib di masjid melainkan ada keuzuran baru boleh di rumah dan kalau solat di rumah kerana keuzuran maka dia mendapat pahala penuh sebab uzur kalau tak ada keuzuran maka dia berdosa ma'al ithim wajib solat di masjid sah tapi bersama dengannya itu dosa bersama dengannya dosa. Hak ni untuk lelaki ya. Hak ni untuk lelaki. Ada pun perempuan maka yang afdalnya di rumah. Perempuan afdalnya di rumah. Sampai disebutkan oleh Nabi SAW alaihi qa'ri baitiha. Kalau masuk rumah ada bilik, dalam bilik lagi bagus. Dalam bilik ada bilik lagi, dalam bilik ada bilik-bilik yang bilik. dalam bilik tu lagi bagus untuk perempuan. <laughs> Punya nak bagi tahu afdalnya perempuan kat rumah. Tapi boleh tak perempuan pergi masjid boleh la tamna'u ima Allah masjid Allah jangan kamu menghalang hamba-hamba perempuan Allah untuk pergi ke masjid dia boleh salat di masjid wa an Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qal salatul jama'ati afdalu min salatil fadhi bi 27 darajah متفق عليه ولهما عن أبي هريرة رضي الله عنه بخمس وعشرين جزءا dalam hadis ni Abdullah bin Umar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda salat jemaah itu afdalu lebih afdal min salat al daripada salat sendirian al faz sonsoa sendirian bi sab'in wa dengan 27 kali darjat 27 kali darjat dan bagi walahuma juga dalam al-Bukhari Muslim juga dari Abu Hurairah radhiyallahu an bi khamsin wa ishrina juz'an iaitu dengan 25 juzuk maksudnya 25 lebih pahala wa lil bukhari an abi sa'id qala darajatan begitu juga imam al bukhari merebut menyebut dengan lafaz darajah 27 darjat 25 darjat. Dua-dua disebut dalam hadis. <coughs> Jadi hadis ni menunjukkan afdaliah Ke afdal ke afdal maksudnya kelebihan orang yang salat di masjid berjemaah. Wa <tuh> annaha tafdulu ala salatil munfarid lebih daripada salat sendirian dengan 27 ataupun 25. Ada problem tak dengan 27, 25? Tak ada problem. Hadis menyebutkan bilangan berbeza 27 25. Maka kaedahnya tak ada beza. Al ibrah ibrahnya bukan dengan nombor. Ibrah bukan dengan nombor. Ibrah nak bagi tahu pahalanya banyak. 25 atau 27 banyak pahalanya nak bagi tahu orang yang salat berjemaah. La yaqna'u بدرجه الواحده من الدرجات الكثيره الا احد الرجلين اما غير مصدق لتلك النعمه العظيمه dan juga nak bagi tahu punyalah 25 darjat tu darjat tu apa maksud darjat darjat tu maksudnya tingkat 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 ke atas itu maksud darjat darajat tangga so dia ada tangga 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 sampai 25 sampai 27 itu darjat So bila dah dia jauh tu 27 dengan 25 tu punya banyak lah pahala solat jemaah ni. daripada solat bersendirian. Kemudian hadis yang kedua wa anna Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam والذي نفسي بيده لقد حممت ان امر بحطب فيحتطب ثم امر بالصلاه فيؤذن لها ثم امر رجلا فيؤم أم الناس ثم اخالف الى رجال لا يشهدون الصلاه فاحرق عليهم بيوتهم والذي نفسي بيده لو يعلم احدهم انه يجد عرقا سمينا او مرماتين حسنتين لشهد العشاء. muttafaqun alaih wal lafzu bukhari ni hadis yang dimasukkan di awal tadi hadis al bukhari uh, hadis uh, al abu hurairah muttafaqun alaih lafaz ini lafaz al bukhari nabi SAW kata demi yang jiwa kubur berada di tangannya laqad hamamtu an amura aku nak sangat untuk memerintahkan untuk orang himpun kayu api bi -hatta bin. Fayuh fayuhtatab summa so, amura bis salah Kemudian dah himpun kayu api Aku suruh orang salat fa yu'azzana laha azin muazin summa amuru rajulan dan aku perintahkan ada seorang untuk jadi imam sebab biasanya nabi jadi imam. Biasa nabi yang jadi imam. Maka nabi nak kata aku nak aje suruh orang sembahyang suruh orang lain jadi imam fa ya'umman nas summa ukhalifa ila rijalin. Kemudian aku pergi kerja hai mana hai orang-orang yang lakilah yashadun as-salah yang tak menghadiri salat, fa fa'u harriq 'alaihim buyutahum dan kau akan bakar rumah mereka wallazi nafsi bi yadihi so hadis ni menunjukkan bahawasanya uh, kewajipan kewajipan dan ini antara dalil utama yang digunakan oleh Imam Ahmad mazhab Ahmad dan juga banyak para ulama hadis Bahasanya wajib bagi lelaki itu fardu Untuk dia salat jamaah di masjid Dan apabila ada ancaman Nabi nak bakar rumah orang yang tak pergi masjid Maka dengan ancaman itu sendiri menunjukkan Berdosanya orang yang tak pergi salat jamaah di masjid Jadi ini adalah pandangan Imam Ahmad <coughs> Ada pun macam kita sebut tadi Majoriti menyatakan bahawasanya dia sunat disebabkan hadis-hadis yang lain lah. Uh, tapi uh, Imam Ahmad dan juga para ulama hadis bahkan mereka mewajibkan untuk salat di masjid. Melainkan ada keuzuran. Melainkan ada keuzuran sakit ke uh, nak buang buang air besar ke uh, makanan dah terhidang ke. So ada beberapa keuzuran yang boleh seseorang itu diterima uzur untuk tidak hadir salat jemaah di masjid. Kita sama gua apa? Tak ada Ma yukhazu min al-hadith Inna salat al jamaah fil masajid fardu ain ala rijal al balighin ala sahih min akwalil ulama. Jadi faedah hadis ni pertama salat jamaah dekat masjid itu fardu ain. Fardu ain. Atas setiap lelaki al balighin yang dah baligh. Cukup mu. Ala sahih mengikut pandangan yang sahih antara pandangan-pandangan ulama. Inna man taraka salat jama'ah bila uzri istahaqqal uqubatur radiah. Dan hadis ini juga menjelaskan kepada kita sesiapa yang meninggalkan salat jama'ah bila uzrin tanpa ada keuzuran istahaqqal uqubatur radiah. Layaklah dia itu kena hukuman yang buruk. Layaklah dia itu kena hukuman yang teruklah. فضل صلاتي عشاء والفجر لما في الاتيان اليهما من المشقة ولما فيهما من الاجر. الحديث دليل على القاعدة الشرعية دار المفاسد مقدم على جلب المصالح، فالمصلحة التي تحصل من اقامة العقوبة على المختلفين عن الجماعة تسبب مفسدة تعظيم من لا يستحق العقوبة من النساء والزريه فامتنع هذا لهذا. وكما قال من جديد حديث قاعدة شرع درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. من مفسدة إتو لبيد كان داري بدا من داه تن كان العقوبة العقوبة. بريكونه وعن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اسقل الصلاه على المنافقين صلاه العشاء وصلاه الفجر ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما لا ولو حبوا. دري ابو هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله كتب النبي صلى الله عليه وسلم اسقل الصلاه على المنافقين. Salat yang berat atas puak munafik adalah salatul isya' dan salatul asri. Salat isya' dan uh, sorry. Salatul isya' dan salatul fajri. Salat isya' dan salat fajar. Walau ya'lamuna ya ma fihima. Kalau mereka tahulah apa yang ada dalam kedua-dua itu salat isya' dan salat subuh berjamaah. Uh, dari, dari sudut pahala. La'atauhuma walau habwan pasti mereka akan datang walau kena, walau terpaksa merangkak. Walau terpaksa merangkak. Maksudnya pahala orang datang salat berjemaah terutamanya isyak dengan fajar maka pahalanya cukup besar sekali. Dan dua salat ini adalah berat bagi munafik. Salat lain tak berat. Salat lain zuhur, asar, okey lagi, maghrib okey lagi. Tapi isyak dengan maghrib berat. Eh sorry, isyak dengan subuh bagi tu berat bagi pok-pok munafik Subuh dah tentulah nak tidur Aisyah oh, dah penat Nak tidur juga <laughs> Yang lain-lain tu senang Waktu kerja datang lah Zuhur dengan Asar pun masalahnya kan Tapi Aisyah dengan dengan dengan, dengan subuh Adalah berat bagi pok-pok munafik <coughs> Dan pahala yang besar itu sehingga dinyatakan Walaupun tak dinyatakan pahala Tetapi kalau dah terpaksa nak datang Walau kerana merangkak sekalipun Menunjukkan begitu besar sekali pahala Orang yang salat Jumaat ah ni Mutafakun alih Wa anhu qala atan Nabi salam, salam Rajulun a'ma Faqala ya Rasulullah innahu laysa li qa'idun Yaquduni ilal masjidi Farakhasalah Falamma walla da'ahu Faqal Hal tasma'u an-nida'a bis-salati? Qala na'am. Qala fa-ajib. Ini cerita orang buta tu. Seorang so, buta kata kepada Rasulullah innahu laysa qaidun yaquduni ila al-masjid. Takde orang nak bawa dia pergi masjid, dia buta. Farakhassalah nabi mula-mula bagi. Falamma walla da'ahu fa Tapi lepas tu kemudiannya nabi panggil dia. Ya. Nabi kata hal tasma'u an-nida'a? Adakah kau dengar bunyi azan? Dengar tak bunyi azan? So, dia kata dengar. Qala na'am. Qala fa'ajib. Wajib datang. Maka wajib datang. Muttafaqun eh, mu Muslim, rawahu Muslim. <coughs> Ini semua dalil nak bagi tahu wajib Ah, <coughs> ha, kalau tak dengar azan maksudnya jauh. Adakah uzuran? Rumahnya jauh So bila rumahnya jauh Itu kau uzuran Kes yang tadi tu Mula-mula dia bagi tahu dia ada masalah Lepas tu Nabi kata kau dengar bunyi azan tak? <laughs> maksudnya kalau bunyi dengar bunyi azan Maksudnya dekat lah masjid dia Tambah pula zaman Nabi Mana ada mikrofon Tak ada mikrofon Sekarang lagi lagi jauh lagi video <laughs> Zaman Nabi orang panjat atas tu atas atas, atas apa? Uh, sutuh atas atas atap. Ah uh, lah azan azannya. Uh, so selagi mana dengar maksudnya dekatlah dah wajib datang. Dan kes kawan ni tadi buta eh. Kes kawan ni tadi orang buta. Menunjukkan oh ya yeah, dia buta tapi oleh kerana dengar bunyi azan dekat maka wajib datang untuk solat jemaah. Kata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, "Man asarra ala tarkil jamaah." Siapa yang selalu asarra ala tarkil jamaah. Memang selalu tak pernah datang jemaah. Maka uh, kata dia, fahu huwa Maka dia berdosa mukhaliful kitab wa sunnah. Bercanggah dengan Al-Quran dengan sunnah. Wa ma kana alayhi salaful ummah. Dan berbeza berpecah dia daripada jalan salaful ummah. وقد مر أنه رحمه الله يرى أن الجماعة شرط لِسِيحَةَ الصلاة في حق غير الْمَعْزُورِ وَقَدْ أدله ابن تيمية فقد مر أنه رحمه الله على الشيخ الإسلام ابن تيمية itu syarat الجماعة صَحِيحٍ الصحيح الصلاة شر الص في حق غير المعزور باقي yang tidak ada keuzuran واجب dan Uh, kalau sekiranya dia tak berjemaah Maka tidak sah Salatnya uh, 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 Orang lelaki yang Berjemaah dekat rumah <coughs> Boleh tak boleh? Jumhur boleh lah <laughs> jum'ur boleh Tapi kalau tak jum'ur Salatnya sah Bersama dengannya dosa Bersama dengannya dosa Dia salat jemaah dekat rumah Tapi jemaahnya tu Jemaah yang ikut dia tu bini dia Nama salat jemaah ke tak? Ha? Itu tak nama jemaah eh? <laughs> Dia salat berjemaah dengan bini dia Itu tak nama jemaah sebab jemaah mesti dengan laki. Jemaah mesti dengan laki. <laughs> so bini dia so baliklah balik jemaah dengan ai. <laughs> ha sabo sat tunggu aku semayang insya dulu ke masjid. Nanti balik aku solat sunat ah ha, ikutlah. Sebab perempuan tak wajib jemaah. Perempuan tak wajib jemaah. Hmm. So perempuan solat sorang-sorang dia apa tak ada masalah pun. Ha, hmm. walaupun ada laki dia kat rumah. Walaupun ada laki dia kat rumah. Laki dia semayang ceruk sana, perempuan dia semayang di bilik sana. Boleh tak? Boleh. Dia bukan wajib jemaah. Hak yang wajib jemaah tu abang tu. <laughs> so, majority wajib bagi lelaki. Imam Ahmad dan juga sebahagian para ulama hadis maka menyatakan as, uh, majority tak wajib Imam Ahmad dan sebagian para ulama hadis kata menyatakan wajib tadi. <coughs> uh, yelah, yang sekarang ni orang habis ikut jumhur belaka dah. <laughs> dia ikut jumhur lah sebab jumhur kata sunat. Uh, sunat sunat mu'akadah. Dia tak kira lah yang penting dia sunat. Tak kira lah mu'akadah. Tak kira lah dia sunat, dia sunat lah. Itu orang zaman sekarang lah kan. <coughs> حاول أن تكون قادرا على وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذرين حديث ابن ماجه والدارقطني قتني وابن حبان والحاكم وإسناده على شرط مسلم لكن رجه بعدهم وقفه Dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sami'a nida' siapa yang mendengar nida, siapa dengar bunyi azan. Falam ya'ti, tapi tak datang. Fala salata lahu. Tidak ada salat baginya. Fala salata lahu illa min uzrin. Melainkan ada keuzuran. Ibn Majah wa Dharaqutni, Ibn Hibban wal Hakim isnaduhu ala syarti Muslim sanatnya menurut syarat muslim lakin rajjaha tetapi rajjaha ba'duhum tapi sebagian para ulama menterjihkan hadis ini mauquf mauquf terhenti kepada ibnu abbas terhenti kepada ibnu abbas <coughs> Hadis ini menyokong hak yang tadi tu. Iaitu hadis yang awal tadi. Nabi tanya adakah kau dengar azan? So dia kata dengar Fa'ajib Maka jawab Jawab maksudnya kena pergi lah <coughs> Hadis 25 darjat dengan 27 darjat tadi Sebagian para ulama menyatakan yang bermaksud, eh, eh, orang yang salat jemaah yang mendapat pahala 25 kali markah ataupun darjat ataupun 27 darjat itu, bukan semua jemaah. Bukan semua jemaah. Yang mendapat 27 ataupun 25 adalah jemaah ratib di masjid. Yang mendapat 25 dengan 27 darjah Adalah yang berjemaah di masjid bersama imam ratib Imam masjid eh? Baru dapat 25 Ataupun 27 darjah Karena ada hadis lain menentukan bahawasanya Salatul jemaah afdalu Salat jemaah itu lebih afdal daripada salat sendirian dengan 25 atau 27 Wadhalika Yang demikian itu Kerana apa? Wazalika dan demikian itu seseorang yang berwuduk dari rumahnya fasbiril wuduk dan menyempurnakan wuduk kemudian hadir ke masjid dengan niat menunaikan salat bersama imam dan dia tidak melangkah-langkah bahu dan sebagainya panjang lagi hadis tu maka hadis ini sebagian para ulama menjadikan dalil yang mendapat 25 markah dengan 27 darjat itu adalah yang pergi salat di masjid bersama jamaah masjid. Siapa yang salat jamaah tidak di masjid tak dapat 25 ataupun 27. Wallahu a'lamu bissawab. Nanti kita sama lagi. Ada apa nak tanya? Betul salam. Dapat tak? Wallahu a'lam. Azan lah. Kita <laughs> Kalau kita jadikan di masjid dan ada orang azan dan ada solat, boleh tak? Boleh lah. Boleh. Ada <coughs> masjid. Yalah, masjid apa maksud masjid? Masjid adalah yang ada imam ratib. Maksudnya ada imam tetap. Orang nama masjid lah. Kalau RNR, tak nama masjid eh? Ha. Setakat ni belum lagi kot. Melainkan kalau Baitul Salam, buat juga di masjid. Maksudnya, di samping ada tempat pengajian, kita ada solat yang ada imam batu salam sendiri. Dan kita azan kat sini dan kita solat. Maka dia boleh jadi masjid ya? Waktu. Boleh? Hmm. Hmm. 5 waktu. Oh, sekarang belum lagi. <laughs> Wallahu a'lam. Insya-Allah kita jumpa lagi. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك